Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Latihan kecemasan kebakaran ataupun fire drill secara berkala adalah diwajibkan bagi 9 kategori premis yang ditetapkan mengikut saiz sebagaimana dinyatakan dalam Perintah Tetap Perkhidmatan Bomba premis ditetapkan 1998 iaitu perpustakaan, hospital, hotel, asrama, pejabat, kedai, kilang, tempat perhimpunan dan juga restoran. Mana-mana bangunan kerajaan yang termasuk di dalam kategori di atas perlu mengadakan latihan kecemasan kebakaran kecuali tempat kediaman seperti kuartus, rumah pangsa atau kondominium dan sebagainya. Tujuan latihan kecemasan kebakaran ini adalah supaya penghuni bangunan bersedia untuk menghadapi sebarang kecemasan di samping memastikan sistem keselamatan kebakaran di setiap bangunan berkenaan berfungsi dengan baik. Mengikut pekeling Perkhidmatan Belanga 5 tahun 2007, latihan kecemasan kebakaran ataupun fire drill hendaklah diadakan sekurang-kurangnya sekali setahun bagi bangunan kerajaan di mana ketua jabatan boleh memohon bantuan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia untuk memberi khidmat nasihat dan latihan yang diperlukan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya ialah dalam memberi kesedaran kepada masyarakat tentang risiko kebakaran, adakah kerajaan menadakan sebarang aktiviti seperti kempen kesedaran ataupun latihan? Sekian, terima kasih. Tuan Yang Berhormat Tebau, Kementerian Kempen Keselamatan Kebakaran yang dijalankan secara berterusan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia bertujuan untuk memberikan kesedaran kepada rakyat dalam membentuk sebuah masyarakat yang mengamalkan budaya mencegah kebakaran. Artinya kita nak menanam satu budaya budaya diamalkan untuk kita berikan keutamaan seperti penyelenggaraan peralatan elektrik, penawaran elektrik dan juga kemudahan keselamatan kebakaran supaya ia selamat dan boleh berfungsi dengan baik. Itu maklumat Yang Berhormat. Berbagai-bagai program telah pun dilaksanakan seperti ceramah. Hingga bulan Oktober 2016, sebanyak 4,301 ceramah telah diadakan, 3,391 demonstrasi dan juga sebanyak 1,406 pameran kebombaan telah diadakan di seluruh negara termasuk 1,578 kali latihan kecemasan kebakaran. Bagi meningkatkan kesedaran awam dalam aspek pencegahan kebakaran, sebanyak 1,556 pasukan bomba komuniti dan 180 pasukan My Bomba GPP telah ditubuhkan sehingga Oktober 2016 yang melibatkan 2,678 bilangan ahli kedua-dua program tersebut. Terima kasih. Terima kasih, Mr. Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri, jawapan. Bukan sahaja isu berkait dengan latihan kecemasan kebakaran. Sebenarnya, pilih-pilih bomba yang wujud di PPR pun kebanyakannya tidak dijaga dengan baik. Dan kalau kita teliti, banyak kawasan perumahan yang di bawah seliaan di BKL, KPKT, M10 dan sebagainya. Bagaimanakah Yang Berhormat di bawah kementerian memastikan bahawa pilih-pilih bomba yang ada di kawasan-kawasan perumahan dijaga dan mampu digunapakai bila kecemasan berlaku? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Pantai. Saya tidak nafikan memang terdapat pilih-pilih bomba di kawasan rumah PPR dan sebagainya yang mungkin tidak terurus. Namun demikian saya ingin tegaskan bahawa mengikut peraturan yang ini ada 9 kategori tadi. Namun demikian untuk kita nak memastikan bahawa rakyat juga bersama-sama
dengan pihak jabatan untuk mengatasi masalah kebakaran ini, maka beberapa program sebenarnya telah saya nyatakan tadi telah pun kita wujudkan, dan juga di rumah kawasan PPR itu yang berhormat nyatakan memang kita telah pun mencadang untuk kita menubuhkan ke member community. Sekurang-kurangnya dia dapat memberikan kerjasama dan memaklumkan kepada pihak member jika ada member yang tidak berfungsi, dan kita juga ada program mengambil member ini sebagai program anggota kita. Jadi terima kasih kepada atas kebetulan yang berhormat. Dato' Sri Yang Berpetua, soalan saya nombor 8. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Yang Berpetua dan juga yang berhormat daripada Ibu Langat. Sebelum saya jawab, saya nak betul sikit soalan ini. Sebenarnya soalan ini dia bukan mengkalkan dan mengakuskan peraturan. Dia tak ada peraturan. Yang kita ada ialah pemakaian garis panduan. Okey, terima kasih. Tuan Sri Yang Berpetua, untuk maklumat yang berhormat, kerajaan negeri mempunyai kuasa mutlak di dalam menilai cadangan pembangunan dan pelaksanaan yang melibatkan tanah tinggi, lereng bukit dan kawasan-kawasan sensitif alam sekitar, termasuk kuasa dari segi pemantauan dan penguatkuasaan. Jabatan Perancang Bandar dan Desa Semenanjung Malaysia atau JPBD telah menyediakan garis panduan perancangan pembangunan di kawasan bukit dan tanah tinggi yang telah diluluskan oleh Kabinet dan juga Majlis Negara bagi kerajaan tempatan pada tahun 2009. Garis panduan ini hendaklah dibaca bersama dengan rancangan fizikal negara, rancangan struktur negeri serta rancangan tempatan bagi pihak berkuasa tempatan. Tuan Sri Yang Berpetua, untuk maklumat yang berhormat, kerajaan masih mengekalkan pemakaian garis panduan iaitu tidak membenarkan pembangunan di kawasan lereng bukit berkecerunan melebihi 35 darjah yang dikategorikan di bawah kelas 4 berkeadaan sangat curam di mana tiada sebarang aktiviti dibenarkan kecuali pembinaan infrastruktur berkepentingan nasional seperti jalan, terowong, jambatan, menara telekomunikasi dan talian elektrik. Ini kerana semakin tinggi kelas kecerunan, semakin terhad pembangunan yang boleh dipertimbangkan. Terima kasih. Baru-baru ini ada satu projek rumah banglo yang akan dibina di dalam bukit berkecerunan 60 darjah antara Taman Pengrove dan Taman Kipat 1 Batu 9 Ceras, yang penduduk sedar kerana ia telah memusnahkan pokok-pokok di lereng bukit berkenaan. Jadi penduduk menulis surat kepada PBT iaitu MPKJ mempersoalkan kenapa diluluskan pembangunan di curun yang terlalu curam itu. Jadi jawapan yang diberi oleh PBT iaitu kelulusan itu telah dibuat 30 tahun dahulu dan tanah individu. Jadi persoalan saya, adakah oleh kerana dia kelulusan yang dulu dan hak milik individu, maka garis panduan itu tidak dapat digunakan? Ataupun kemungkinan pemaju ini telah pun berjanji dengan PBT untuk membuat perubahan curun daripada 60 tadi secara teras turun kepada kurang daripada 35 darjah, maka pembangunan boleh dibenarkan. Jadi saya nak minta apakah bantuan daripada KPGT dalam membantukan supaya projek ini tidak dapat diteruskan. Terima kasih. Terima kasih di atas keprihatinan yang berhormat oleh Langat. Sebenarnya saya nyatakan tadi bahawa kami ini hanya ada garis panduan saja. Bila ada garis panduan, ianya tertakluk kepada kerajaan negeri. Dalam masa yang sama, saya tengok ada juga beberapa negeri yang tak terima pakai garis panduan ini. Dan terima kasih ada beberapa negeri yang diterima pakai dan membuat penambahan baik. Jadi sebetulnya yang berhormat mengatakan tadi, ini ialah kuasa PBT. Jadi kuasa PBT, maka
PDT boleh menguatkuasakan Seksyen 26, Seksyen 27 atau 172, dan kalau ianya boleh membahayakan masyarakat dan alam sekitar, maka peraturan seperti yang saya nyatakan tadi, iaitu peraturan yang untuk kelas 4 mesti dipatuhi. Kalau tidak patuhi, PBT ada kuasa untuk menghalang ianya daripada dilaksanakan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua dan Yang Berhormat Menteri. Bila sebut pembangunan ni, banyaklah sebenarnya dari segi perumahan. Saya nak tanya sedikit nak dengan perumahan. Terutama pasal Puri dan juga pembangunan rumah-rumah kos rendah. Jadi saya tengok terutama di Selangor ni ada pasal Puri yang mengalami kerosakan, kerosakan dengan keselesaannya tak ada, liftnya rosak, bermacam-macam kerosakan berlaku. Tapi bila pihak dia tak boleh, bila kita tanya pasal Selangor dia tak boleh. Tapi akhir-akhir ni pihak kementerian nak ambil alih lah, bila nak ambil alih bermacam-macam syarat dia bagi, kena bayar lebih daripada 50 juta kalau tak silap saya. Jadi apa cara pihak kementerian sekarang ni nak mengatasi masalah yang dari segi kerosakan dan segi apa semua? Terima kasih. Soalan ni dia lari sikit. Dia berkaitan, tapi orang mana pun atas kebetulan yang berhormat mengenai masalah-masalah Pasal Puri yang terutamanya rumah PPR rumah Subang 1 ni, kita harap kerajaan Selangor kena bagi kerjasama lah. Kita akan melaksanakan tugas kita kerana tanah itu tanah kita, rumah itu rumah kita, hanya serah urusan pengurusan saja. Jadi insyaAllah kita akan bincangkan kerajaan negeri. Mulai 1 Januari ini kita akan masuk untuk kita mentadbir rumah pangsa Lembah Subang 1 terutamanya. Terima kasih.